Lembu yang hilang disangka dicuri, namun sangkaan itu berubah apabila bangkai dan tulang ditemui dipercayai kesan dibaham harimau belang. Kini penduduk Felda Ulu Terberau di Johor Bahru mula panik dan berada dalam kebimbangan kerana lokasi penemuan bangkai itu tidak jauh dari penempatan penduduk kampung. Bukti kehadiran Pak Belang dikuatkan lagi tak kala penemuan kesan tapak kaki haiwan pemangsa terbabit pada 19 April lalu. Akibat daripada itu, rutin harian peneroka dan pekerja ladang juga tergendala kerana kerja terpaksa dihentikan sehingga keadaan kembali selamat. Ikuti laporannya dalam segmen Turun Padang hari ini. Peneroka dan penduduk mendakwa kejadian seumpama itu pertama kali berlaku di kawasan ladang Felda berkenaan. Malah lebih membimbangkan apabila penemuan bukti-bukti kehadiran harimau belang tersebut hanya 1 kilometer dari penempatan penduduk. Justru sebelum perkara tidak diingini berlaku, penduduk mendesak Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan dapat mengambil tindakan segera termasuk menangkap haiwan terbabit jika perlu. Itu kesan dia tarik tu jauh dah agak. Dalam 340 ini dia dah tarik tu benda tu. Nah, jadi tu yang kita jumpa bangkai tu terlonggok tu. Sebelum tu dia orang dah ada jumpa tapak. Dia orang cakap nak kata tapak anjing kecil, besar. Tapi tu tak, cuma tak pasti benda tu. Tapi bila jumpa bangkai tu yang kita anggap agakkan benda rimau lah tu. Terjumpa mula-mula perut isi dalam lembu tu. Lepas tu dia pergi ke depan sikit, jumpa tulang-tulang. Jadi tulang tu dia makan cantik je dilonggokkan. Jadi kalau ikut orang tua-tua punya cakap dulu-dulu, itu memang Pak Belang punya kerja. Harapan beginilah pihak berkuasa semua tu, Perhilitan, Pertahanan Awam dan yang Felda ke mana-mana agensi yang berkaitan yang boleh menolong, tolonglah segerakan untuk untuk ditangkap ataupun bagaimana keadaannya, oleh kerana kita pun dah takut masuk seorang-seorang. Dan malam tadi pun pengurus maklumkan tak boleh masuk kebun ladang. Pihak pengurusan Felda berkenaan turut mengeluarkan satu memo bagi memberi peringatan kepada penduduk agar tidak memasuki kawasan ladang buat sementara waktu sehingga isu berkenaan diselesaikan. Sementara itu, Pengarah Perhilitan Negeri Johor, Aminuddin Jamin, mengesahkan pihaknya menerima laporan berhubung kehadiran harimau di Felda berkenaan. Beberapa anggota Perhilitan Johor telah diarahkan melakukan pemantauan di lokasi penemuan bangkai lembu dan tapak harimau berkenaan semalam. Justru pihaknya akan memasang perangkap kamera di beberapa lokasi di sekitar kawasan kejadian bagi mengesan haiwan berkenaan agar tindakan selanjutnya dapat diambil.